Ooh, I like this view. Tusan. Memanglah kami buat juga memanglah tunggu. Eh, baru orang nengah. Lalu ramai jalan lah. Orang ke belakang? Saya tak. Kita stop ni. Kita buat surprise. Biar mereka surprise buat tu face. Kau, eh, semua lalu siap saya dah. Sini turun, tak lah. Semua lalu stop. Tak, tak. So, it's still here then. Time-nya, si, time-nya apa? Rumput tu, apa tinggi ni, bah. Oh, tak salah. Tak bunyi orang. Oh, situ. Hiking. Orang. Behind the scene lah. What the heck, behind the scene apa? Random shoot je aku dah. Saja. Okay. Wah. Saya kacak lah tu. Oh, situ lah ya. This is so beautiful. Thank you.
Hmm.